Acara menjahit beg batik beramai-ramai secara serentak melibatkan 606 peserta di Auditorium Cempaka Sari Kompleks Perbadanan Putrajaya berjaya mencipta rekod dunia dan disenaraikan dalam Guinness World Records. Pengiktirafan itu dimaklumkan Persatuan Seni Jahitan Kreatif PSJK dalam kenyataan kepada media selepas disahkan oleh pihak Guinness World Records. Acara dianjurkan bersama PSJK, Pusat Latihan Kraftangan Apple, Perbadanan Putrajaya, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat serta Genome Malaysia bagi mengangkat hasil seni batik sebagai warisan negara. Tengku Puan Pahang Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah berkenan menyertai acara menjahit ini bersama Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datin Paduka Chiu Mei Fan dan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Nancy Shukri dan juga Presiden Persatuan Seni Jahitan Kreatif Fuli Goit Lee. Peserta dari pelbagai peringkat usia datang dari seluruh negara mewakili pelbagai persatuan dan komuniti. 52 daripada peserta warga emas, paling tua berusia 77 tahun. Tak tahulah nak kata bangga pun ada, sedih pun ada, seronok pun ada. Jadi kita ni sebagai orang tua ni, mata tak nampak, telinga tak dengar. Jadi kawan-kawan kata, macam mana awak boleh menjahit? Ha, itu satu ya. Kita ada jari, mesin genomi ni tekan je start, dia berjalan. Dia yang menjahit, bukan kita yang menjahit. Kita sebagai tandil menukar benang dan memotong pun mesin tu potong. Sijil pengiktirafan Guinness World Records diserahkan oleh Kimberly Dennis kepada Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. The record currently is held by the Hong Kong police and it was 333 participants. So 333, and that was only set in February, so only a few months ago. So I think they'll probably be quite upset that it's been broken so quickly. But that's the world of records. Acara sehari bertemakan Be a Part of the Breakthrough and Make Someone's Dreams Come True turut mempamerkan sofa terpanjang diperbuat daripada jeans terpakai berukuran lebih 52.5 meter yang mendapat pengiktirafan Malaysian Book of Records. Sofa itu dihasilkan banduan yang masih menerima hukuman di penjara seberang Perai, Pulau Pinang. Pada majlis sama, Tengku Puan Pahang Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah berkenan merasmikan PSJK Handmade Market. PSJK Handmade Market melibatkan seramai 1,002 perintis di seluruh negara yang terdiri daripada pelbagai golongan seperti ibu tunggal, warga emas, suri rumah serta golongan lelaki yang meminati bidang jahitan untuk menjana ekonomi melalui hasil kerja tangan mereka. Hasil produk mereka akan dipasarkan di pusat beli belah terkemuka seperti City One Mega Mall, Kuching Sarawak, Berjaya Mega Mall Kuantan Pahang dan Palm Mall Seremban Negeri Sembilan.